Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada hari ini sekali kita bertemu dan berkumpul dalam satu majlis ilmu yang mana kita membincangkan ilmu-ilmu yang telah diajarkan, telah ditunjukkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan dengan adanya ilmu yang kita belajar, insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala, moga-moga kita semua diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, dikuatkan iman, ditambahkan iman, dan insya-Allah mudah-mudahan kita mati dalam iman. Amin. Tuan-tuan, saudara-saudari, para hadirin yang dikasihi sekalian, maka pada hari ini saya akan bawa satu tajuk, yaitu berkenaan dengan kelebihan selawat. Ya, hari ini pelajaran kita berkenaan dengan kelebihan berselawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga dengan itu kita semua akan rajin berselawat. Kita semua akan sungguh-sungguh untuk berselawat dan ada iltizam, semangat untuk kita sama-sama berselawat dengan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makna selawat. Selawat adalah jamak dari kalimat salat. Selawat menurut bahasa artinya ialah doa, yakni rahmat dari Allah, memberi berkah dan ibadah. Dalam kitab suci Al-Quran, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shadaqallahul azim. Ini dalam surah Al-Ahzab ayat 56. Yang maknanya, maksudnya, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat pada Nabi. Hai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya dan ucaplah salam penghormatan kepadanya. Ini dalil tentang berselawat. Kemudian, apakah hukum berselawat itu? Maka para ulama telah memberi berbagai pendapat tentang hukum membaca selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Imam Syafi'i rahimahullah taala mengatakan selawat itu wajib dibacakan dalam tasyahud akhir, yaitu di antara tasyahud, yakni tahiyat dan salam. Ini termasuk di dalam rukun sembahyang, ya. Membaca tahiyat akhir, selawat ketika membaca tahiyat akhir itu ada selawat, maka selawat itu adalah rukun dalam sembahyang, ya. Membaca selawat di tahiyat akhir adalah rukun dalam sembahyang, sekurang-kurangnya membaca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, ya, artinya rukun dalam tahiyat akhir. Adapun dalam tahiyat awal
dia tidaklah rukun. Membaca selawat cuma menjadi rukun dalam tahiyat akhir. Sebab itu kata Imam Syafi'i, membaca selawat itu wajib. Wajib ya. Dalam wajibnya itu terletak di dalam ibadah sembahyang, yaitu di dalam membaca tahiyat akhir. Yang kedua, Imam Asy-Sya'bi berpendapat bahawa selawat wajib dibaca dalam sembahyang dalam kedua-dua tahiyat awal dan tahiyat akhir. Ini ulama lain mengatakanlah. Cuma kita bermazhab Syafi'i yang mengatakan bahawa rukun membaca selawat itu adalah sebahagian rukun di dalam rukun 13 perkara itu ya. Kemudian yang ketiga, Abu Ja'far Al-Baqir mengatakan selawat wajib dibaca dalam sembahyang sama ada dalam tahiyat awal dan tahiyat akhir. Ini sama pendapatnya dengan Imam Asy-Sya'bi. Saya nak ceritakan ini untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan saudara-saudari sekalian ya, untuk pengetahuan saja. Namun pegangan kita bermazhab kepada Imam Syafi'i. Kemudian yang keterusnya, keempat, Abu Bakar Ar-Razi dan Ibnu Hazmin berpendapat berselawat wajib dalam seumur hidup walaupun hanya sekali. Ini pendapat ulama inilah ya. Yang kelima, At-Tahawi berpendapat berselawat wajib apabila seseorang mendengar orang yang menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kelima, Az-Zamkhsyari berpendapat selawat wajib dibaca pada tiap-tiap sesuatu majlis. Kemudian yang terakhir, Ibnu Jarir At-Tabari berpendapat berselawat kepada Nabi adalah suatu pekerjaan yang disukainya sahaja. Ini pendapat-pendapat ulama-ulama tentang berselawat. Kesimpulannya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, membaca selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah suatu amalan dan ibadah yang terpuji, yang amat disukai oleh Allah dan para malaikatnya, serta sangat dianjurkan sebagai suatu penghormatan dan memohon rahmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam hadis-hadis pula kita ambil dalil daripada hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang selawat ini. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi, Imam Tirmizi ya. Dikatakan an Abi Mas'ud radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awalan nas yaumal qiyamah aktsaruhum 'ala shalah. Saya ulang lagi. An Abi Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awalan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum 'ala shalah. Daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang terdekat denganku pada hari kiamat kelak ialah orang yang paling banyak berselawat kepadaku. Ya, ini kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak adalah orang yang paling banyak berselawat kepadanya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan saudara-saudari pada hadirin yang dikasihi sekalian, maka perbanyakkanlah selawat. Jika kita ingin dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak, maka banyakkanlah selawat. Di akhirat tu maknanya ialah ketika semua manusia dikumpulkan di padang mahsyar, satu padang yang amat luas, satu padang yang tidak ada tempat perlindungan, tidak ada pokok-pokok, tidak ada gunung-gunung, tidak ada tempat bersembunyi, tidak ada lubang. Bahkan semua makhluk Allah Subhanahu wa taala kumpulkan di padang mahsyar. Makhluk manusia dikumpulkan seluruhnya, yaitu daripada zaman Nabi Adam alaihissalam hingga manusia yang terakhir tidak tahu siapa,
dikumpulkan, sama ada yang Islam ataupun yang bukan Islam, laki-laki atau perempuan, akan dikumpulkan besok di padang mahsyar. Masya Allah tuan-tuan, berapa ramainya manusia berada di padang mahsyar itu. Hari ini pun diceritakan kepada kita, yang kita pahami bahawa keseluruhan manusia di atas muka bumi ini adalah 7,8 bilion. Ramainya manusia di atas muka bumi ini. 7 bilion lebih kedudukan manusia di atas muka bumi ini. Ini di zaman kita ini, di tahun ini, yakni tahun 2020 ini, kedudukan manusia lebih kurang 70 bilion lebih yang ada sekarang di atas muka bumi ini. Ini di zaman kita. Bagaimana di zaman yang lain? Di zaman sebelum kita lahir, di zaman Nabi Isa alaihissalam, di zaman Nabi Musa alaihissalam, berapa manusia ketika itu? Wallahu alam. Hanya Allah mengetahui. Semua itu besok akan dikumpulkan di padang mahsyar. Tuan-tuan, selain manusia dikumpulkan di padang mahsyar, makhluk-makhluk yang lain juga Allah kumpulkan di padang mahsyar. Apa dia? Yaitu di kalangan jin. Makhluk yang Allah ciptakan di kalangan jin. Jin ini pula, ketika kita hidup di atas muka bumi ini, kita tidak dapat melihat jin. Jin di alam yang lain, manusia di alam yang lain. Jin di alam yang lain, kita tak dapat melihat jin. Tetapi besok di padang mahsyar, Allah akan perlihatkan semua makhluk kepada kita. Jin, daripada saat Allah menciptakan alam semesta ini, bukan saat Allah menjadikan bumi ini, tidak. Saat Allah menciptakan alam semesta ini, Allah telah menciptakan jin, hingga jin yang paling akhir siapa? Wallahu alam. Kita pun tak tahu dan kita pun tak pernah melihat. Yang ketiga, yang Allah kumpulkan di padang mahsyar adalah di kalangan syaitan. Syaitan termasuklah iblis, laknatullah. Iblis dan cucu cicit kelahirannya yang banyak itu, berapa banyak wallahu alam, akan dikumpulkan juga di padang mahsyar. Nampak tuan-tuan, puan-puan sekalian, ramai tak manusia, jin dan syaitan, iblis. Kemudian selain pada jin, syaitan dan iblis, Allah Subhanahu wa taala akan kumpulkan juga binatang-binatang, haiwan-haiwan. Yang haiwan-haiwan yang kita tahu sejak Nabi Adam alaihissalam Allah turunkan ke atas muka bumi hingga yang terakhir. Binatang itu semua akan dikumpulkan di padang mahsyar. Binatang-binatang pula terdiri daripada binatang dan haiwan-haiwan yang besar-besar, gajah, harimau, badak sumbu umpamanya, lembu, kambing dan sebagainya, termasuk binatang yang halus-halus, termasuk binatang yang kecil-kecil seperti lipan, lipas, semut, kelajengking dan sebagainya. Bahkan apa sahaja makhluk yang Allah ciptakan di atas alam ini, di seluruh alam ini, Allah akan kumpulkan besok di padang mahsyar. Masya Allah tuan-tuan, ramainya makhluk yang Allah jadikan di padang mahsyar. Cuba kita imbas kembali seekor kambing yang Allah jadikan dari zaman Nabi alaihissalam umpamanya, hingga zaman yang terakhir, berapa juta, berapa bilion, berapa ekor kambing yang Allah akan datangkan kepada mahsyar. Besok di padang mahsyar, kita nafsi-nafsi, kita sendiri-sendiri, nafsi-nafsi sendiri-sendiri, tidak ada teman, tidak ada kawan yang dapat menolong kita. Tidak ada seorang pun yang dapat menolong kita, melainkan yang dapat menolong kita ialah apa dia? Yang dapat menolong kita adalah, yang pertama sekali adalah amalan kita sendiri. Amalan kita. Sewaktu kita hidup di muka bumi ini, kita beramal ibadah, kita tidak mensyirikkan Allah, kita mati dalam iman, mati dalam Islam, kemudian kita ada amal, itulah yang dapat menjadi perisai kita, penolong kita di padang mahsyar. Yang kedua adalah syafaat daripada para nabi dan rasul. Syafaat daripada nabi dan rasul, itulah diantaranya ialah bagaimana kita untuk mendapatkan syafaat daripada Rasulullah,
Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, ialah banyakkan berselawat. Nanti kita akan baca dalil ataupun hadis mengatakan orang yang banyak berselawat pada Nabi akan dapat syafaat Nabi besok di akhirat. Tetapi yang hadis yang kita baca tadi ialah orang yang banyak berselawat dengan Nabi Muhammad SAW adalah orang yang paling dekat dengan Nabi di akhirat kelak. Kata Nabi, siapa yang paling banyak berselawat padaku, maka orang itulah yang paling dekat padaku di akhirat. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimanakah kami ingin menjumpai engkau ataupun ingin bertemu engkau di akhirat kelak? Di manakah tempatnya? Kata Rasulullah, wahai sahabat-sahabatku, kamu akan bertemu padaku di beberapa tempat. Yang pertama, di mizan. Ketika ditimbang amal kita di mizan, maka ketika itu kita akan bertemu dengan Nabi. Yang kedua, di haudun Nabi ataupun telaga Kausar, telaga Nabi. Ketika itu juga kita akan bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Yang ketiga ialah di hujung titian Siratul Mustaqim. Ketika itu juga Nabi Muhammad SAW akan melambai-lambai umatnya untuk sampai ke hujung titian Siratul Mustaqim. Masya Allah tuan-tuan ya. Jadi artinya perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad SAW. Insya Allah orang yang banyak berselawat, kata Nabi, adalah orang yang paling dekat dengannya di akhirat kelak. Selawat bagaimana yang dikatakan banyak? Adakah dengan 10 kali selawat itu banyak? Belum lagi tuan-tuan. 100 itu pun kira tak banyak lagi. Sekurang-kurangnya 300 kali sehari semalam. 300 kali membaca selawat pada Nabi Muhammad SAW. Dan selawat yang paling pendek, paling ringkas adalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik, hadis yang kedua. Kita baca hadis daripada riwayat Abu Daud ya. Kata hadis ini, An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu qabri 'aidan wa sallu ala fa inna salatakum tuballighuni haitsu kuntum. Ya, maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, janganlah kamu jadikan kuburku sebagai tempat perayaan dan berselawatlah kepadaku, maka sesungguhnya bacaan selawatmu itu akan sampai kepadaku di mana sahaja kamu berada. Maknanya kita membaca selawat pada Nabi Muhammad SAW ini akan sampai juga kepada Nabi walaupun kita berada di mana sekalipun. Di mana sekalipun kita berada, di hujung dunia, di utara, timur dan barat, utara, selatan, timur dan barat, kalau kita berselawat pada Nabi, insya Allah, kata Nabi, selawat kita ini akan sampai kepada Nabi. Kemudian ada hadis yang lagi yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud ya. Saya bacakan terjemahannya. Tiada dari seseorang yang mengucapkan salam kepadaku melainkan Allah menerima ruhku sehingga aku menjawab salam kepadanya. Saya ulang lagi. Tiada dari seseorang yang mengucapkan salam kepadaku melainkan Allah menerima ruhku sehingga aku menjawab salam kepadanya. Hadis riwayat Abu Daud. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, berdasarkan daripada hadis-hadis ini jelas bahawa membaca selawat pada Nabi Muhammad SAW adalah suatu dari rangkaian iman dan ibadah yang wajib disempurnakan oleh kaum muslimin dengan penuh kesungguhan dan keikhlasan. Semoga dengan sentiasa berselawat ke atas Nabi, maka Allah akan memberi rahmat dan keberkatan dalam kehidupan kaum muslimin. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak bacakan satu hadis lagi, yaitu
tentang berselawat ya. Kata Nabi daripada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, tidak seorang pun di antara kamu yang memberi salamnya yaitu di sisi kuburku, melainkan Allah mengembalikan kepadaku rohku untuk menjawab salamnya. Ini tadilah ya. Kemudian saya nak bacakan kelebihan membaca selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kita bacakan beberapa potong-potong hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sempat kita ambil pada hari ini. Kemudian kita akan ceritakan kelebihannya. Okey, sekarang kita membaca hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan membaca selawat Nabi ya. Okey, sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, para hadirin yang dikasihi sekalian, selawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan ibadah yang mulia dan terpuji. Ya, ia merupakan ibadah yang mulia dan terpuji, mengandungi berbagai-bagai kelebihan dan mendapat pertolongan dan perlindungan yang istimewa dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta juga memperolehi ganjaran yang besar dari Allah di akhirat kelak. Di antara kelebihan membaca selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tabarani ya. Kata hadis ini, saya bacakan maksudnya, barang siapa yang berselawat kepadaku dan barang siapa yang berselawat kepadaku pada waktu pagi 10 kali dan pada waktu petang 10 kali, ia akan memperolehi syafaatku pada hari kiamat. Saya ulang lagi, barang siapa yang berselawat kepadaku pada waktu pagi 10 kali dan pada waktu petang 10 kali, ia akan memperolehi syafaatku pada hari kiamat kelak. Hadis sahih riwayat Imam Tabarani. Kemudian ada satu hadis lagi kita bacakan ya. Dalil tentang kelebihan berselawat. Tadi kalau kita baca 10 kali pada waktu pagi dan petang, maka kita akan dapat syafaat daripada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu 10 kali ya. Kemudian ada hadis lagi yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam Nasai dan Al-Hakim. Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyra salawatin wa hatta anhu asyara khati'atin wa rafa'alahu asyra darajatin. Maksudnya, barang siapa berselawat kepadaku 1 kali, maka Allah berselawat kepadanya 10 kali selawat. Allah berselawat pada 10 kali selawat dan Allah menghapus 10 kesalahan dosa dan mengangkat 10 darjat padanya. Masya Allah, tuan-tuan. Kalau kita membaca selawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1 kali, maka Allah berselawat pada kita 10 kali dan menghapuskan kesalahan kita, dosa kita, kemudian mengangkat pula 10 darjat kepada kita. Masya Allah, itu sekali ya. Bayangkan kalau kita baca 100 kali, 200 kali, 300 kali sehari. Tuan-tuan, banyak fadilat yang kita dapat, insya Allah. Apalagi sekarang ini di zaman banyaknya fitnah akhir zaman ya, yang dikatakan musibatu fiddin, musibah yang ditimpakan kepada agama ini di akhir zaman ini. Kalau kita pandang kiri dan kanan, kalau kita lihat perkembangan dunia hari ini, umat Islam dibantai, umat Islam dibunuh, dihina, dipukul oleh orang-orang kafir, orang-orang yang anti kepada Islam ini ya, yang berlaku di akhir zaman, seperti di negara India ya, orang Islam dipukul, dibantai oleh orang-orang yang bukan Islam ya.
Ini hakikat yang berlaku di akhir zaman. Begitu juga sebelum itu di Uyghur, Cina pun sama juga. Dan sebelum itu juga di dekat-dekat dengan Thailand itu, ya, pun sama juga. Umat Islam dibantai. Ini tanda-tanda alamatus sa'ah akhir zaman, tuan-tuan. Jadi tak apa, yang penting bagi kita ialah selain daripada kita ingat pada hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman, kita banyakkan amal ibadah kita. Moga-moga kita dapat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalam hadis riwayat Imam Muslim, kata Nabi, "Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi ashran." Rawahul Muslim. Yang maksudnya, barang siapa berselawat kepadaku 1 kali, maka Allah menurunkan rahmat kepadanya 10 kali. Ya. Kemudian hadis yang lain lagi, kata Nabi, hadis daripada riwayat Imam Tirmizi, dia kata, "Raghiba anfu rajulin sukirtu indahu falam yusalli alayya." Rawahu Tirmizi. Apa maksudnya? Hinalah hidung orang yang ketika disebutkan namaku tidak membaca selawat kepadaku. Ini pun satu masalah, tuan-tuan, ya. Yaitu apa masalahnya? Yaitu apabila kita mendengar orang sebut nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita haruslah membaca selawat, ya. Disunatkan kita membaca selawat ketika kita mendengar orang menyebut nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana orang yang hina itu ialah orang yang tidak membaca selawat ke atas baginda tatkala dibacakan nama baginda, ya. Kemudian ada satu hadis lagi, hadis riwayat Imam Tirmizi yang berbunyi, "Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Ya, saya ulang lagi, ya. Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Maknanya orang yang bakhil ialah yang disebut namaku kepadanya lalu ia tidak mahu berselawat kepadaku. Ini adalah orang yang bakhil. Tanda-tanda orang yang bakhil. Bakhil ni artinya kedekut, ya. Dekut ialah orang yang ketika disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tidak berselawat ke atas Nabi. Jadi tuan-tuan yang belum tahu tentang hadis ini, yang pertama kali dengar kali ini, maka amalkanlah. Jika kita mendengar ada orang menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana-mana saja, sama ada dalam ceramah ke, dalam perbualan ke, dalam usrah ke, maka hendaklah kita membaca selawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana orang yang tidak membaca selawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang kedekut dan orang yang paling hina. Wallahu alam. Kita sambung insyaallah dalam siri-siri kuliah akan datang tentang faedah berselawat. Kita sambung, ya, faedah berselawat dan selawat yang terbaik yang biasa diamalkan oleh para ulama al-muktabar. Insyaallah di kuliah akan datang. Jadi kita sudahi, ya, setakat ini, ya. Sudah sudahi. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah di sebab itu tentulah datang daripada kelemahan nafsu saya sendiri. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.